بيتين كلا بيتين أنت كل باقي أنا تدور بيتين شيء أنا أشوف بيتين والله والله كم ويا أنا كماتينا وجي كمين بتكلم في زمان أيه وين إيش نعيش إيش نعيش في جامع آه أتوم ما نخش في جامع أيه أنا إيش نعيش I'm going to go to the house. Asyik aja jalan nuah jalan nuah dah lama. Nak tak tik mana? Hantu dah tak tahu bang kau lah. Awam mana? Allah ibu bang ni jauh tadi. Allah ni biar sama. Ah, mak ibu mak Malu lah, kamu kan macam. Acuh bodoh mau jalan tu fikir tak jadi kita. Acuh bodoh tu orang afan aja sekarang jadi jalan tu tambah. Afan aja ni. Nada nak kau kau kau. Wanita kampung ni benda. Akan berujung ni. Jika kampung berujung ni, isi lah. Ia kasih lah kat situ. Gati orang sih tu, gisi sih gat. Nama federal yang mulia gisi sih gat. Tapi lah kapten, sih bila mata tak kuat. Ia rosak nanti. Miru sudah sih ni dah gam.